Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, oleh itu, ibu-ibu ayah-ayah semua dalam usaha bersama kita dengan angkatan Pertahanan awam ini adalah untuk kita sama-sama memberikan komitmen kita bagi membolehkan masyarakat kita, ibu-ibu ayah-ayah harta benda kita, rumah kita dan apa jua kehidupan kita dapat kita uruskan dengan baik dengan memahami akan pendekatan-pendekatan yang wajar diambil ketika berlaku bencana khususnya seperti banjir. Saya dapat beberapa kali ketika banjir melanda kampung kita di sini ya untuk meninjau terus ketika masa banjir itu. Pada malam saya ingat pada waktu tu malam hari naik trak APM ya kita tengok keadaan banjir ni dan benarlah bahawa kita dalam keadaan yang tanahnya rendah dan risiko untuk banjir itu tinggi. Insya-Allah dalam konteks keseluruhannya akan kita bangunkan perancangan yang menyeluruh. Dan kita juga ada agenda tempatan banjir yang masih lagi dalam peringkat you penyiapan program ini, projek ini. Dan sekiranya projek ini dapat disempurnakan dengan baik risiko kepada kita penduduk di kampung kita ini dan juga di daerah kita Kubang Pasu khususnya dan negeri kita Kedah amnya akan dapat kita baiki dan atasi. Jadi dengan kata lain, ibu-ibu, ayah-ayah semua, apa yang boleh saya katakan program kampung siaga ini adalah kampung yang dipilih oleh APM dan kampung kita ini, kampung Paya Tok Teh ini yang dipilih kerana kita tahu dan yakin bahawa kita boleh jadikan kampung ini sebagai contoh. Jadi abang-abang, kakak-kakak semua marilah sama-sama kita satukan hati kita. Kita zahirkan komitmen kita untuk menjadikan kampung kita ini sebagai kampung contoh dalam konteks menangani bencana banjir khususnya dan juga segala aspek. Insya-Allah kita akan lancarkan program pertandingan kampung uh, bersih dan cantik dan saya harap kampung kita ini akan mengambil bahagian dan kita akan bangunkan satu persekitaran yang lebih kondusif, lebih teratur. Contohnya perkara-perkara berkaitan dengan kebersihan, perparitan yang disenggara dengan baik. Kita harap semua dapat memainkan peranan. Ibu-ibu ayah ayah dan yang saya hormati sekalian, sesungguhnya Kadangkala kita merasakan bahawa telah ada agensi-agensi yang dipertanggungjawabkan untuk menyelenggara parit kita, sungai kita dan sumpamanya. Tapi percayalah, sebenar-benarnya yang paling kuat dan utama ialah diri kita. Setiap rumah kita, setiap keluarga kita perlu menjaga kampung kita. Kalau boleh dilihat daripada sudut itu, ibu-ibu, ayah-ayah, abang-abang, kakak-kakak semua, kita pastikan rumah kita, halaman rumah kita, sekitar rumah kita, sekitar kejiranan rumah kelompok rumah kita dan juga kampung kita bersih, salirannya baik, tiada sampah sarap di dalam longkang-longkang kita, parit-parit kita, apatah lagi sungai kita, saya yakin dan percaya risiko untuk berlaku banjir akan berkurang. Tapi ada ketikanya perlu tindakan-tindakan daripada pihak kerajaan dan agensi itu saya tidak nafikan. InsyaAllah kita akan terus baiki segala bentuk kelemahan yang ada bagi membolehkan kampung kita insyaAllah satu hari nanti bebas daripada banjir. Jadi dengan kata lain, kita tidak lagi terkesan. Saya yakin dan percaya kadang kala kerosakan-kerosakan harta benda ini begitu melelahkan kita. Begitu menduka kita. kadang kala ya, almari kita rosak, peti ais kita rosak, Kadang-kadang banyaklah kerosakan-kerosakan akibat daripada banjir ini, baik banjir kilat dan sumpamanya. Jadi dengan kata lain, untuk kita memastikan kesiapsiagaan kita dalam menghadapi banjir ini, ibu-ibu ayah-ayah semua, kita perlulah ada latihan dan pendidikan. Inilah yang dilakukan. Inilah yang sedang diberikan oleh APM kepada masyarakat kampung. Jadi ambillah tanggungjawab ini, khususnya anak-anak muda, ya untuk menjadi barisan hadapan kita jaga kampung kita, kita tunjukkan bahawa solidariti kita adalah begitu kukuh dalam memastikan bahawa kita bersedia untuk menghadapi apa juga bencana dalam konteks ini adalah dalam konteks banjir yang kerap berlaku dan mungkin sekarang pun dah musim hujan kembali kemungkinan untuk kita mengalaminya akan berulang lagi jadi insyaAllah sama-sama kita usahakan jadi dengan kata lain kita perlu ada sistem amaran ini sedang dibangunkan oleh pejabat daerah ya dan juga agensi-agensi berkaitan JPS dan seumpamanya kita perlu eh, diberikan uh, alert sistem bagaimana ketika mana uh, kemungkinan banjir akan berlaku jadi kita telah boleh melakukan perkara-perkara berkaitan menaikkan menempatkan barang-barang rumah kita yang boleh diangkat ke tempat tinggi diangkat dan dialihkan bagi membolehkan tidak terkesan kerana banjir dan kita juga perlu ada dalam konteks ini Tindak balas apabila berlaku banjir bagaimana kita nak koordinasikan gerak kerja kita Ini sangat penting Dan inilah perlunya latihan bagi membolehkan bila kita respon itu Kita boleh respon dengan betul Contohnya apabila berlaku banjir bagaimana nak respon Dekat mana kita punya tempat untuk dipindahkan Dan apakah jentera dan alat yang perlu digunakan Dan ini semua perlu kita usahakan Bantuan kemanusiaan, jentera-jentera kita, agensi-agensi akan masuk dan melakukan tindakan sewajarnya Tetapi pada masa yang sama, kita masyarakat sudah ada pengetahuan bagaimana untuk menggerakkan Saya harap di sinilah APM akan terus Kadang-kala -kadang, ibu-ibu, ayah-ayah, abang-abang semua Kalau orang putih kata, practice make perfect Kadang-kala -kadang, bila kita selalu buat latihan-latihan ini, insya Allah. Insyaallah apabila berlaku banjir kita tahu nak bertindak dan kita tidak dalam keadaan yang uh, orang kata tidak terurus tindakan kita. Jadi dengan kata lain pusat kawalan operasi apa semua pejabat daerah telah ada dan akan digerakkan. Kita juga perlu ada pendekatan recovery atau pemulihan bagaimana nak pulihkan infrastruktur bila banjir. Kadang-kadang kita tengok longkang kita, parit kita pecah, bandar dan sumpamanya ya ataupun sungai kita tebing dia runtuh. Ataupun apa jugalah kemungkinan Bagi perkara ini perlu diambil tindakan Pemulihan dan insya Allah Sokongan-sokongan eh, yang sewajarnya Atau tindakan segera Yang akan diambil oleh pihak kerajaan Akan kita pastikan digerakkan sesegera mungkin Jadi saya percaya agensi-agensi yang ada Jabat daerah ya APM JPS dan banyak berbagai-bagai lagi lah polis dan sumpamanya semua agensi kerajaan yang terlibat akan pastinya kita gembleng dan seterusnya kita kalau boleh berlaku bencana ini, kita ingin pastikan pemulihan ekonomi dan aktiviti masyarakat dapat disegerakan. Ha, jadi ibu-ibu ayah, ayah semua kadang-kala -kadang kita terjejas kan. Saya pernah lihat ha, padi dah hampir nak ambil dah. Ya? Kita nak, nak, nak potong padi dah. Sekali banjir datang melanda. Saya rasa sedih lah. Dan saya lah usaha ibu ayah semua ya, berbulan menanti hasilnya. Landa banjir sekali habis rosak semuanya kadangkala -kadang pampasan atau sagu hati tidak seberapa jadi perkara-perkara ini sebenarnya memerlukan satu pendekatan total solution yang perlu digerakkan dan ianya perlu diusahakan bersama oleh semua agensi terlibat dan saya yakin agensi-agensi ini dalam usaha bersama untuk menggerakkan usaha-usaha bersepadu tak kira lah federal ke state ke dan seumpamanya kita dalam perkara menyantuni rakyat tidak melihat perbezaan politik kita sebab kita ni semua masyarakat yang satu orang Melayu khususnya di sini dan rakyat negeri ini dan negara kita Malaysia apa juga beza bangsa kita agama kita kita tinggal di bumi ini dan kita harus bersama bantu membantu saling lengkap melengkapi bagi membolehkan kita hidup dengan harmoni insya-Allah dengan sejahtera. Jadi usaha ini perlu kita usahakan bersama ya merentasi fahaman dan apa jua perbezaan kita ketepikan kita usahakan untuk pemulihan ekonomi dan pembangunan ekonomi di kampung kita dan di sekitarnya dan di negeri kita khususnya dapat kita gerakkan secara bersepadu. Jadi ibu-ibu ayah-ayah semua, kita harus mempunyai perancangan yang baik dan rapi bagi membolehkan ya kampung kita ini kalau boleh bebas banjir. Tapi sekiranya ada ketikanya di luar kemampuan orang kampung maka kita akan gerakkan usaha bersepadu dengan agensi, dengan pejabat daerah, dengan APM dan semuanya bagi kita memastikan kesan banjir itu adalah minimum. Jadi di sini balik kepada yang saya perkatakan awal tadi, marilah kita jadi mata dan telinga dan jentera terkuat yang ada di kampung kita memastikan semua saluran aliran air yang ada di kampung kita ini bersih daripada sampah sarap dan sumpamanya. Abang-abang, kakak-kakak semua bentuklah gotong royong yang berterusan. Kita tahu kadang-kala ianya sedikit melelahkan. Kerana apa kita ada hari-hari tertentu nak cuti. Tapi aturlah elok-elok dengan masyarakat kampung kita jadikan dia satu program berterusan. Kalau kita nak buat gotong royong sekali dan selesai semua kadang-kala tak mampu. Sebab tak ada kemampuan kita untuk bekerja begitu panjang. Tapi kalau kita buat betusan sebulan sekali, kita adakan program gotong royong ini, kita ambil bahagian-bahagian dalam kampung kita ini dan insya-Allah kita sweep through, kita kemaskan, baiki dan seumpamanya. Saya janji dengan ibu ayah semua kita akan datangkan bantuan-bantuan yang berkaitan. Insya-Allah. Pusat khidmat kita Don Jitra akan bantu sedaya mungkin Kadang-kadang mungkin perlu jentera Mungkin perlu backhoe Mungkin perlu berdozer Mungkin perlu jentera-jentera lah ya mungkin perlu insyaallah kita ada agensi-agensi lain kita akan gerakkan. Yang penting nampak di kampung ni ada usaha nak majukan nak bersihkan kampung, nak pastikan semuanya baik. Jadi bila ada daripada kampung gerakan sedemikian, kita akan sama-sama abang -sama kakak untuk usahakan yang terbaik. Mungkin tak sempurna, mungkin tidak sampai ke tahap yang kita impikan, tapi yakin dan percayalah pasti ada penambahbaikan dan improvement pasti akan ada kampung kita lebih baik daripada semalam, lebih baik daripada setahun yang lalu, mungkin lebih baik daripada 2-3 tahun yang lalu. Jadi abang kakak, hari ini kita dah jadi orang dewasa. Kalau dulu mungkin kita orang muda ataupun mungkin kita dulu kanak-kanak lagi eh tapi sekarang dah 10 tahun 20 tahun kita tinggal dah 40 tahun kita tinggal di kampung ni 50 tahun kitalah orang tuanya kalau boleh saya kata tu. Jadi kitalah orang tuanya yang akan membimbing anak-anak kita. Mari ajak mereka abang, ibu-ibu ayah-ayah ajak anak-anak kita baik di sekolah lagi. Mari kita tunjukkan pada mereka contoh-contoh baik yang mana kita sama-sama jaga kampung kita. Tunjukkan pada anak cucu kita. Mungkin pada kita biasa-biasa tapi pada anak cucu kita Bila dia lihat Tok Wan dia, Tok dia Ayah dia, ibu dia Abang dia, kakak dia Buat perkara ini Percayalah 50 tahun akan datang Mereka akan buat benda sama Dan mereka mungkin buat lebih baik daripada kita Kenapa dia kata 50 tahun dahulu Aku tengok Tok Wan aku Aku tengok mak dan ayah aku Buat benda ni Dan kampung kami 50 tahun dulu cukup cantik Cukup bersih, cukup indah kita tanamkan ini dalam diri anak-anak kita Supaya mereka akan meneruskan kekuatan kita orang Melayu Usulnya adalah gotong royong itu Kuatnya kita kerana kita bekerjasama Bulat air kerana pembetong Bulat manusia kerana muafakat Jadi abang kakak kita tak kira apa fahaman kita Ketepikan itu semua kita berjalan di atas jalan yang iaitu kita ingin melihat kampung kita ini bersih, maju dan membangun dengan baik. InsyaAllah. Jadi saya juga nak kongsikan sedikit maklumat lah ya. Tuan, tuan ya daripada tahun 1985 sehingga 2015 ada 2800 bentuk bencana di seluruh dunia. Yang khususnya berkaitan banjir lah dan gempa bumi. 2800 dalam tempoh lebih kurang 30 tahun itu. Jadi kita ambil contoh sebagai contoh pada 26 Mei 12 tahun 2004 iaitu tsunami yang melanda negara kita dan kalau kita ambil contoh khusus di Aceh saja, 230 ribu orang hilang nyawa, meninggal, mati. Mangsa 230 ribu orang, 230 ribu orang meninggal dunia kerana tsunami ini. Ya, kerana berlaku gempa bumi dengan magnitudenya 9.6. Ya, kekuatan gegaran itu dan skala Richter, dia telah menyebabkan satu gelombang kelajuan air yang menghempas ke pantai di Aceh itu pada kelajuan 320 km sejam. Bayangkan abang kakak, kalau kita naik motor pun 180 km sejam pun dah berayak mantap Kan, 200 km siapa yang kaki motor lah. Ini 380 km sejam kelajuan air datang dan rempuh semua. So menyebabkan 230 ribu orang meninggal dunia pada 26 Disember tahun 2004 Dan lebih kurang 500 ke 600 ribu orang terjejas Iaitu e, rumah dan harta benda Malahan kita juga kita dapat lihat di negeri kita di Langkawi Eh di Kedah ini juga terkesan tsunami pada tahun itu Jadi kalau kita ambil contoh dalam perkara ini kalau kita lihat ya banjir, taufan kita alhamdulillah pada certain extent taufan kita tidak seteruk taufan di Amerika ataupun di negara-negara luar sana yang kita lihat sangat luar biasa ya kita ada jugaklah ribut dan semua ada juga rumah yang terkesan tapi kadang-kadang kalau di negara luar ni musnah segalanya ya satu perkampungan itu satu bandar itu musnah jadi kita kita masih boleh zahirkan syukur kita pada Allah setidak-tidaknya Allah lindungi kita di sebelah sini dunia yang mana kita tidak terkesan sedemikian rupa jadi kalau kita lihat ibu-ibu ayah kalau di, di contohnya ya di di Jepun ya di Jepun saya nak bagi contoh ya kerugian kerana gempa bumi di Jepun pada tahun 2011 ini cerita tahun 2011 Jepun dilanda satu bencana yang besar sekitar 200 bilion. Ini satu jumlah kerugian yang cukup besar. Dan dengan kata lain bencana-bencana ini di merata dunialah. Jadi kalau kita lihat sebab itulah kita kena ada pendirikan. Orang Jepun ini kalau dia berlaku bencana tsunami, dia dah ada dah stok makanan, dia dah ada simpan. Dia dah tahu apa nak buat, apa peralatan kena ada, bagaimana nak bertindak. Sampai begitu sekali. Jadi dalam peti ais dia tu, dia dah susun dah apa makanan kena ada. Dia sekurang-kurangnya dalam dua minggu baru boleh datang bantuan yang proper untuk datang bantu mereka. Jadi dalam tempoh dua minggu tu, mereka dah ada stok makanan. Contoh dia tapi kita mungkin dalam keadaan yang sukar dan susah seumpamanya jadi kita perlu juga mula meningkatkan pengetahuan kita dalam aspek-aspek pengurusan bencana ya kita mungkin banjir kita tak lama dalam tempoh paling lama mungkin 3 4 hari seminggu kita kalau dipindahkan boleh balik ke rumah kita tapi teruskan usaha kita dalam keadaan tertentu agar kita ada bekalan-bekalan yang diperlukan jadi ibu-ibu ayah-ayah semua kalau kita lihatlah ya pada tahun 2023, ya, kerajaan telah memperuntukkan kerajaan negara kita Malaysia 174 juta untuk uh, berkaitan dengan pengurusan bencana, ya. dan 400 juta untuk nadma dan lebih kurang 100 juta pula untuk dana bantuan bencana nasional. Keseluruhan berkaitan bencana ini 674 juta. Jadi berkaitan bencana ini adalah satu perkara yang perlu negara beri perhatian dan kita akan pastikan di peringkat daerah dan di peringkat dun kita dan juga di kampung-kampung kita ini disantuni di sebaiknya masyarakat jadi ibu-ibu ayah-ayah semua kalau boleh saya katakan hari ini kerajaan negeri kita kedah berusaha kita dengan tagline negeri kita kedah sejahtera, nikmat untuk semua kita ingin pastikan perkhidmatan kita pada rakyat adalah yang terbaik pastinya banyak kelemahan di sana sini tapi yakinlah ibu-ayah, abang-abang, kakak-kakak semua kita ada MKK, kita ada Encik Syukri Abang Syukri kita sebagai pengurusi dan sahabat-sahabat semua Marilah kita bersama untuk memastikan apa juga isu berkaitan kampung kita ini dapat kita atasi. Tiada daya dan upaya saya abang-abang kakak untuk mengenal pasti semua masalah melainkan abang dan kakak juga bersama untuk kongsikan isu dan masalah kampung kita sampaikan kepada pengurusi MKK kita dan akan disampaikan kepada penghulu kita dan akan dibawa ke peringkat saya, ke peringkat pegawai daerah dan semuanya. InsyaAllah kita teruskan kerja kita, kita usahakan sebaik mungkin. Saya yakin dan percaya kita adalah sebuah kampung yang berteraskan pertanian dan hasil pertanian kita amat amat besar impaknya kepada kita. Jadi banyak perkara yang perlu kita lakukan bersama bagi memastikan kelangsungan usaha kita dalam bidang pertanian ini iaitu kita tanam padi dapat menjana hasil yang baik. Kerajaan negeri berusaha untuk memastikan kita dapat menanam padi 5 kali 2 tahun. Ini usaha yang sedang dilakukan. Ya, kita akan usahakan dan gerakkan. Tetapi pastinya ada kekangan-kekangan khususnya program ataupun projek tempatan banjir belum dapat disiapkan sepenuhnya. Insya-Allah apabila semuanya dalam keadaan baik, keadaan ekonomi kita saya yakin dan percaya lebih meningkat. Ibu ibu ayah, ayah sedikit saya nak kongsikan. Kita tahu kita ni penting. Kalau kita ambil contoh lah ya. Kita ambil contoh negara kata Kedah ini adalah periuk nasi negara. Saya selalu kata kalau penting kita tak miskin. Saya bukan nak kata nak hina diri kita tapi nak bagi tahu pada kerajaan bahawa kalau kita penting maka berilah perhatian kepada kita. Bantulah kita sebab kita berkorban. Ya, tanah kita kita korban, masa kita kita korban untuk pastikan rakyat Malaysia dapat nasi, dapat beras, dapat makan. Dan berilah perhatian khusus kita boleh banyak agenda tapi agenda ini agenda paling utama sebab dia berkaitan dengan kebajikan rakyat seluruh negara. Kita ada 110,000 hektar ya tanam padi di negeri Kedah. 110,000 kalau di luar pula campur semua 140,000 hektar tanam padi di seluruh negeri Kedah. Tapi bayangkan ibu ayah, ya tanah-tanah ni strategik. Tapi kerana setelah ada ketetapan bahawa Kedah ini adalah periuk nasi negara jadi tak boleh tanah ni ditukar sewenang-wenangnya untuk pembangunan untuk komersial, untuk industri bayangkan cukai satu hektar tanah pertanian lebih kurang RM15 cukai satu hektar kalau tanah tu tanah industri RM1,000 bayangkan ini kita dekat bandar dah ni, dah dekat jitra tanah-tanah ni nilai dia cukup mahal abang kakak jangan jual tanah jangan jual tanah Tanah ni lah aset, tanah ni maruah kita. Jadi kita sekarang cakap dengan kerajaan pusat, kalaulah kata kami nak kena kekal tanam padi sebab nak pastikan bekalan makanan negara itu terjamin, ya, yang mana kita sebenarnya menghasilkan 43% bekalan padi negara. Kita keluarkan keseluruhan negara, keluarkan lebih kurang 60% padi negara. Daripada 60% padi negara itu, 43% dikeluarkan oleh negeri kita Kedah. Kalau untuk negeri kita, rakyat negeri kita tak perlu pun sampai 40. 3% tu tak perlu seluas 110 ribu hektar itu tak perlu. Kita boleh mungkin 50 ribu hektar pun dah memadai. Tetapi sebab kita nak sokong kerajaan pusat atas semangat federalisme, maka kita kata tak apa, kita korban. Jadi dekat sinilah yang baru ni, yang Mak Berhormat Menteri Besar kita nyatakan bahawa ya kita nak kerajaan beri pertimbangan bagi pampasan atas pengorbanan kita itu saja bukan kita menagih minta simpati tidak sebab kami tak boleh bangunkan tanah-tanah strategik kami tadi dengan kata lain sekali lagi saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada APM di atas kesudian untuk menganjurkan program ini iaitu program dipanggil Kampung Siaga 221 komuniti berdaya tahan bencana Ya, teruskan tuan-tuan, Cik Suhaimi dan semua teruslah bergerak sebagai sebuah pasukan yang digeruni, dihormati dan dikasihi oleh rakyat. InsyaAllah tuan-tuan, apa jua yang diberikan untuk rakyat pastinya akan dikenang. Kadang-kadang orang tak sebut tuan, orang tak sebut terima kasih pada tuan-tuan semua. Tetapi di hati mereka terasa terkesan dan dalam doa mereka ibu ayah doakan Ya, pasukan keselamatan kita APM khususnya akan terus memberi khidmat bakti mereka dengan penuh keikhlasan dan Allah beri setinggi-tinggi ganjaran buat mereka. Yang kadang -kadang, Tuhan kita tak sangka di padang mahsyar nanti apabila kita berjumpa Allah SWT, ibu ayah, kita tak tahu amalan kita yang mana Allah terima. Rupanya dalam banyak-banyak amalan kita itu, kita bersyukur dengan apa yang Allah pinjamkan pada kita. Walaupun sedikit tak seperti orang lain yang hidup di kota raya tetapi kita tetap menzahirkan kesyukuran kita dan kita lakukan yang terbaik itulah kerana syukur itulah sebenarnya Allah pelihara anak cucu kita Allah pelihara negeri kita Allah pelihara agama kita Allah pelihara bangsa kita jadi ibu ayah jangan pernah berputus asa dengan rahmat Allah. Insyaallah teruskanlah usaha menyatukan hati kita walaupun ada sedikit perbezaan di sini sana. Itu semua hanyalah rencah ataupun asang garam kehidupan sebagai sebuah keluarga besar kita orang Melayu. Tapi kita harus bersatu dan insyaallah hari ini di bawah kerajaan negeri Kedah kita akan usahakan yang terbaik dan kita akan terus menjalin kerjasama baik dengan kerajaan pusat. Akhir kata dengan lapas, Bismillahirrahmanirrahim Saya merasmikan program Kampung Siaga 221 Komuniti Berdaya Tahan Bencana di Kampung Paya Tokteh Sekian, wa bilahi taufiq wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan terima kasih okay.